Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin hadirat jamaah Masjid Darul Ghufran, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din, wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Na'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Alhamdulillah, sekali lagi kita bersama dalam tafsir bertema episod yang ke-18. Kali ini kita sambung sifat-sifat mukmin sejati bahagian ketiga. Maka pada minggu ini kita akan ambil 5 ayat pertama daripada surah Al-Anfal, yakni ayat kedua hingga ayat keempat, di mana firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم. Jemaah yang dirahmati Allah, pada surah Al-Anfal ayat 2 dan 4 terdapat 5 sifat mukmin sejati, di mana dimulai dengan zikrullah, idza dzukirallah wajilat qulubuhum, yakni gemetar hati mereka. Itulah sifat pertama. Yang kedua, wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana, bertambahnya iman mereka dengan tilawatul Quran. Sifat yang ketiga, wa 'ala rabbihim yatawakkalun, dan mereka bertawakal kepada Allah Rabbul Alamin. Alladzina yuqimuna as-salah. Sifat yang keempat, istiqamah dalam mendirikan salah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, dan menafkahkan sebahagian rezeki yang dikaruniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Maka Allah menutupi bahagian pertama surah Al-Anfal ini dengan ulaika humul mu'minuna haqqan. Mereka itulah orang-orang yang beriman dengan sebenar-benarnya, yakni mereka yang mempunyai 5 sifat itu. Jadi itulah ayat kedua sehingga ayat kelima daripada surah Al-Anfal. Maka kelima-lima sifat ini tidak akan merasapi dan kekal di dalam jiwa para mukminin, melainkan memerlukan satu sistem tarbiyah, memerlukan satu manhaj tarbiyah yang berterusan, yakni 3 jenis tarbiyah mengikut Al-Ustaz Sa'id Hawa jilid ketiga dalam kitab tafsirnya fi Al-Asas fi Tafsir. Kata Syekh Sa'id Hawa, terdapat 3 tarbiyah. Yang pertama, tarbiyah qalbiyah, tarbiyah ruh, tarbiyah hati. Yang kedua, tarbiyah jasadiyah, yakni dengan iltizam salat. Dan yang ketiga, wa mimma razaqnahum yunfiqun, terdapat tarbiyah maliyah, yakni infak, membelanjakan harta benda pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah yang dirahmati Allah, itulah tarbiyah, pendidikan dan uslub metode Al-Quran dalam pembinaan rijal dan mukmin yang sejati. Adapun sifat yang pertama, Allah bermula ayat itu innama, hanya senya, yakni Allah hendak mengkhususkan hanya senya mereka yang mempunyai 5 sifat ini. Dikatakan ulaika humul mu'minuna haqqan, mereka itulah mukmin yang sejati. Pertama, idza dzukirallah wajilat qulubuhum, gemetar hati mereka takut kepada Allah.
apabila disebut sahaja nama Allah, apabila disebut saja sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala dan asma al-uzma, apabila bergemanya azan, gementar hati mereka terus menyahut seruan Allah Subhanahu wa taala. Itulah tanda-tanda hati yang hidup, ialah apabila disebut nama Allah, gementar gerun hati mereka. Dan tanda hati hidup itu maknanya hati mereka sentiasa hidup, tidak mati tadi. Adapun sifat yang kedua, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayat Allah ataupun mereka sendiri yang membacanya, maka bertambahlah iman mereka meresap ke dalam jiwa dan ruh mereka. Itulah tandanya hati mereka hidup. Hati mereka tidak mati. Tapi disebut juga di dalam surah Al-Baqarah pada ayat yang ke-8 dan yang ke-9 dikatakan fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Di dalam hati mereka ada penyakit, maka Allah tambahkan penyakit ke dalam jiwa dan hati mereka. Namun apabila hatinya hidup, apabila disebut sahaja nama Allah, gementar gerun. Dan yang kedua, apabila dibacakan ayat-ayat Allah, bertambahlah iman mereka. Ada juga ahli tafsir yang mengatakan, ada di kalangan umat Islam yang mana apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayat Allah, tidak bertambah iman mereka kerana mereka tidak dapat memahaminya, ataupun hati mereka tidak bersedia untuk menerima ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Maka itu memerlukan usaha untuk sama-sama kita mempelajari tilawah yang baik. Yang kedua, mempelajari tafsir, dan begitu juga ulumul Quran, ilmu-ilmu berkaitan dengan Al-Quran. Dan yang ketiga adalah bahasa Arab. Yang keempat, mensucikan dan membersihkan ruh dan hati mereka. Idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Gementar hati takutkan Allah, itulah sifat yang pertama. Mereka berjalan ke arah rumah-rumah Allah ketika mereka mendengar seruan azan Allahu Akbar. Maka dalam keadaan penuh rindu dan gembira, mereka terus bergegas ke rumah Allah Subhanahu wa taala. Roh mereka khusyuk terhadap Allah dalam penuh adab, dan hati mereka amat gerun terhadap kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Mereka sentiasa bermunajat, Ya Rabb, Ya Tuhan kami datang kepadamu, jiwa kami taat dan kami tidak mematuhi tipu daya syaitan, sama ada jin ataupun manusia. Begitu juga mereka yang menyahut seruan Allah untuk ke Baitullah. Mereka mengatakan, Labbaik Allah, humma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika la. Labbaika, kami menyeru, kami mendengar seruanmu ya Allah, labbaika la syarika laka labbaik, tidak ada sekutu bagimu. Seterusnya, sifat yang ketiga, wa ala rabbihim yatawakkalun, dan kepada Tuhan mereka bertawakal. Yakni kepada Tuhanlah mereka bertawakal, tidak bertawakal kepada yang lain-lain. Mereka yakin apa yang dikehendaki oleh Allah pasti akan berlaku, dan apa yang tidak dikehendaki oleh Allah tidak akan berlaku, sebagaimana yang dikatakan oleh Ibn Kathir di dalam Tafsir Al-Azim. Begitu juga Sa'id ibn Jubair berkata, tawakkul kepada Allah itu adalah inti iman. Begitu juga bertawakal kepada Allah bukanlah bererti tidak berusaha, tetapi setelah bulat azam, maka bertawakallah kepada Allah, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Apabila kamu sudah bulat azam, maka bertawakallah kepada Allah. Begitu juga ketika kita keluar dari rumah, sebagaimana sifat seorang muslim, idza kharaja min baitihi qala bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Apabila keluarnya seorang muslim dari rumahnya, maka dia mengatakan bismillah, dengan nama Allah aku bertawakal.
La haula, tidak ada daya, wala quwwah, tidak ada kekuatan, illa billah. Maka ini riwayat hadis Imam Tirmizi dengan makna yang sahih 3427. Begitu juga riwayat yang lain, yuqalu lahu kufita wa wuqita wa tanha anhu syaitan, akhrajahu Abu Dawud. Dan dikatakan kepadanya, kufita, cukuplah Allah bagi kamu. Wuqita, kamu telah diberi jaminan, yakni jaminan keselamatan ataupun skim protection. Tanha anhu syaitan, dan syaitan pun menyah ataupun menyingkirkan diri daripadanya. Dengan mengamalkan doa-doa harian dalam kehidupan seorang Muslim, itulah yang dianjurkan oleh Nabi SAW, walaupun kita untuk menguatkan tawakal kita. Maka begitu juga firman Allah yang lain, fatawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut wal jinnu wal insu yamutun. Bertawakallah kepada yang hidup, yang tidak mati, sedangkan jin, manusia, semuanya mati. Kalau sekiranya selama ini kita bertawakal kepada ayah ibu kita juga meninggal dunia. Begitu juga apabila selama ini kita bertawakal kepada datuk kita, kita bergantung kepada nenek kita, nenek dan datuk kita pun akan meninggalkan kita. Begitu juga seseorang yang telah bekerja dengan sebuah syarikat, dengan sebuah company, dan begitu juga dia bertawakal kepada bosnya, ketuanya, pemerintahnya, semuanya akan meninggalkan mereka. Maka yang hidup, allazi la yamut, adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka sebab itu Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan, fatawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut wal jinnu wal insu yamutun. Seterusnya kita lihat bagaimana para sahabat yang sudah ditarbiahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedang jamaah rahimakumullah, adapun sifat yang keempat pada ayat yang ketiga, alladzina yuqimunas salah, dan orang-orang yang mendirikan salat. Allah sebut yuqimuna, maknanya mendirikan dengan menjaga rukun-rukunnya, dengan menjaga wuduknya, dengan menjaga tertibnya, dengan menjaga tamakninahnya dan niatnya. Begitu juga firman Allah Subhanahu wa taala, wa aqimus shala li dzikri, dan dirikanlah salat untuk mengingati aku dan tidak mempersekutukan Allah dengan selainnya. Surah Taha ayat 14. Jadi sebaik-baiknya zikir apabila seseorang itu sedang mendirikan salat, dia berdamping dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu salat tidak boleh ditinggalkan. As-salah imaduddin. Salat itu merupakan tiang agama dan agenda terpenting dalam kehidupan seorang Muslim. Sebab itu kita masih ingat pesanan datuk nenek moyang kita. Dirikanlah salat, jagalah salat, barulah hidup kamu akan berkat. Maka dikatakan salat itu adalah zikrullah kerana ia lengkap dengan takbir, tahmid, tahlil, la ilaha illallah, istighfar, iqrar dengan doa iftitah, tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah, dengan zikir bacaan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Namun di akhir zaman ini kita amat sebab dada kita apabila kita memerhatikan nasib salat dan umat Islam. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kam min qa'imin hazzuhu min salatihi at-ta'bu wan nasbu, rawahu an-Nasa'i. Betapa banyaknya orang yang mendirikan salat yang dia dapat hanyalah at-ta'bu, maknanya penat dan lelah. Itulah keadaan kita lihat di akhir zaman ini. Begitu juga Ibnu Abbas dalam menafsirkan fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Ibnu Abbas mengatakan ayat ini ditujukan kepada golongan munafiqun, yakni dia adalah orang idza shalla lam yurja ajrahu. Apabila dia mendirikan salat, dia tidak mengharapkan apa-apa ganjaran pahala daripada Allah Subhanahu wa taala.
Dan apabila ia tinggalkan salat, walam yakhaf al-qada wal azab. Apabila dia tinggalkan salat, dia tidak takutkan qada, siksaan azab Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita, Allah memelihara kita, keluarga kita, dan begitu juga umat kita sentiasa mendirikan salat agar kehidupan mereka mendapat barakat. Begitu juga selama 1 tahun kita diuji oleh Allah dengan penularan Corona 19, virus 19, maka dari itu manusia perlu kembali kepada Allah dengan rukuk dan sujud dan senantiasa bermuhasabah diri. Maka itu kita perlu mendidik dan mentarbiah anak-anak kita sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Taha, wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Dan perintahkanlah kepada keluargamu mendirikan salat, dan bersabarlah kamu dalam atas perintah memerintahkan dan mendidik ahli keluarga kamu dengan salat, kerana pasti kamu akan menghadapi cabaran-cabaran yang begitu besar. Begitu juga sabda Nabi SAW dalam hadis yang sahih, muru auladakum bis-salah wa hum abna'us sab' wadribuhum 'alaiha wa hum abna'u 'ashar. Perintahkanlah, didiklah anak-anak kamu dengan salat ketika berusia 7 tahun, dan pukullah, maknanya gunakanlah ketegasan kepada mereka ketika usia mereka sudah 10 tahun. Apabila sudah 10 tahun, ibu bapa kena menggunakan ketegasan, bukan pukul, bantai ataupun caci maki apabila anak-anak mereka mengabaikan salat. Begitu juga sifat yang kelima, alladzina yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dan orang-orang yang mendirikan salat dan menafkahkan, membelanjakan sebahagian rezeki yang dikaruniakan oleh Allah pada mereka. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, kita lihat salat dan zakat adalah dua senyawa yang tidak dapat dipisahkan. Begitu juga apa yang telah kita ambil pada minggu lalu, sifat-sifat orang yang beriman pada awal surah Baqarah. Begitu juga alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas salah. Maknanya dan disebut wa mimma razaqnahum yunfiqun. Pada awal surah Baqarah dikatakan bahawa mereka yang mendirikan salat dan mereka membelanjakan sebahagian harta mereka yang dikaruniakan oleh Allah kepada mereka. Wa mimma razaqnahum yunfiqun adalah sifat yang kelima, yakni selain daripada mendirikan salat, mereka menafkahkan sebahagian rezeki, yang boleh diartikan di sini menurut ulama tafsir ia adalah infak sunnah ataupun sedekah tatawwu, dan begitu juga infak wajib dan zakat. Sedangkan zakat itu mempunyai nisab dan haul, yakni genap setahun. Maka Allah tutup segmen surah ini ataupun 5 bahagian pertama daripada surah Al-Anfal, ulaika humul mu'minuna haqqan. Mereka itulah orang-orang yang beriman yang sebenar-benarnya, yakni mukmin sejati. Begitulah Allah senantiasa menganjurkan dan berfirman dalam surah At-Taubah ayat 103, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. Wahai Muhammad, ambillah zakat dari sebahagian harta mereka. Dengan zakat itu kamu, wahai Muhammad, membersihkan dan mensucikan mereka, dan doakanlah untuk mereka, kerana sesungguhnya solat kamu ataupun doa kamu itu akan memberi ketenteraman kepada jiwa mereka, dan Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Begitulah ulama menafsirkan bahawa dengan mengeluarkan zakat boleh membersihkan harta benda kita. Dan bukan itu sahaja,
dalam masa yang sama, zakat juga boleh mensucikan diri kita daripada segala macam penyakit bakhil, ujub, takabbur dan sebagainya. Dan zakat juga boleh membersihkan penyakit-penyakit sebagaimana ulama menganjurkan apabila seorang itu jatuh sakit yang begitu lama, dianjurkan supaya mengeluarkan infak, mengeluarkan zakat. Maka mudah-mudahan dengan berkat dia mengeluarkan zakat itu, penyakitnya akan dipulihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah menutup segmen pertama daripada surah Al-Anfal ini, ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Mereka akan memperolehi mereka itulah mukmin yang sejati, yakni mereka yang mempunyai 5 sifat yang telah disebut tadi. Maka apakah ganjaran mereka? Pertama, lahum darajat 'inda rabbihim. Mereka akan memperolehi beberapa darajat ketinggian di sisi Tuhan mereka. Yang kedua, wa maghfirah, yakni akan mendapat pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, mereka akan mendapat warizqun karim, yakni rezeki yang mulia. Yang dimaksudkan di sini adalah yakni syurga yang dijanjikan kepada mereka. Itulah penutup ayat 2, 3 dan 4. Seterusnya, marilah sama-sama kita mengimbas kembali sejarah bagaimana golongan generasi pertama. Generasi mukmin pertama sudah diberitahu bahawa iman itu memiliki hakikat yang harus dibuktikan oleh seseorang yang benar dengan imannya, yakni mukmin sejati. Ibnu Kathir dan begitu juga riwayat daripada At-Tabrani, hadis daripada Harith ibn Malik Al-Ansari, bahawa satu ketika dia melewati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi memang suka senantiasa mentanya-tanya khabar dan hendak mengetahui bagaimana keadaan iman mereka. Maka Nabi SAW bertanya, kaifa asbahta ya Harith? Bagaimana keadaan kamu pagi-pagi ini wahai Harith? Maka Harith terus menjawab dengan spontan, asbahtu mu'minan haqqa. Pagi ini aku menjadi mukmin yang sebenarnya. Kemudian Nabi SAW bertanya kepadanya, unzur ma taqulun fa inna likulli syai'in haqiqah. Perhatikanlah wahai Harith, apa yang engkau ucapkan itu, kerana setiap sesuatu ada memiliki hakikatnya. Maka seterusnya, fama haqiqatu imanika, apakah hakikat iman kamu yang sebenarnya? Maknanya Nabi minta bukti. Seterusnya, Al-Harith menjawab, asbahtu mu'minan haqqa, yakni aku banyak berjaga malam. Aku beribadah pagi, petang, siang dan malam. Pada siang harinya aku haus dan lapar, yakni aku berpuasa sunnah. Maka seolah-olah aku melihat arash Rabbku tampak jelas di hadapanku. Seakan-akan aku melihat para ahli syurga sedang saling kunjung-mengunjung, ziarah menziarahi. Dan dalam masa yang sama aku melihat dengan begitu nyata ahli neraka saling mengeluh kelaparan dan begitu juga kepanasan. Akhirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, ya Harithah, sesungguhnya engkau telah mengerti dan faham dan mendapat hidayah, maka beristiqamalah, Disuruh Nabi, apabila sudah Allah berikan hidayah, maka hendaklah mereka beristiqamah. Begitu juga menurut hadis Imam At-Tirmidzi, hadis daripada Abu Yusuf Abdullah ibn Salam. Katanya, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ayyuhan nas afshus salam wa at'imut ta'am wasilul arham wasallu wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Hadis riwayat Tirmidzi. Waqal,
Berdasarkan pada hadis ini, Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepada Yusuf, Abdullah, hai manusia, sebarkanlah salam dan berikanlah makanan, yakni sedekah kepada fakir dan miskin, dan pereratkanlah silaturahim wasilul arham, dan bangunlah di waktu malam ketika manusia semua sedang nyenyak tidur. Nescaya engkau akan masuk syurga dengan selamat. Hadis Imam At-Tirmidzi nombor 845. Seterusnya, ada 3 sahabat yang telah masuk dalam golongan ulaika humul mu'minuna haqqan. Begitu juga Nabi SAW bertanya kepada Sayyidina Uthman, bagaimana keadaanmu ya Uthman? Apa yang kamu sukakan di dunia ini? Sayyidina Uthman menjawab, ada 3 perkara yang aku sukakan. Yang pertama, memberi makan. Yang kedua, ifsya'us salam, menyebarkan salam. Dan yang ketiga, bersolat malam di waktu manusia semua sedang nyenyak tidur. Berdasarkan hadis ini, Nabi mengatakan tadi, ya ayuhan nas, afsyus salam wa at'imut ta'am wasilul arham. Wahai manusia, sebarkanlah salam, berikanlah makan kepada golongan fakir miskin, pereratkanlah silaturahmi, dan bangunlah di waktu malam ketika manusia tidur, sebagaimana firman Allah di dalam surah Al-Muddathir, ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Sadaqallahul azim. Seterusnya, Nabi SAW terus memberi rangsangan kepada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Maka lantas Nabi bertanya, bagaimana pula dengan kamu wahai Ali terhadap dunia ini? Ali menjawab, aku juga cintakan 3 perkara. Yang pertama, memuliakan tetamu. Yang kedua, berpuasa sunnah di musim panas. Yang ketiga, aku memenggal musuh dengan pedangku ini. Seterusnya, Nabi SAW bertanya pula kepada Abu Dhar radhiyallahu anhu, dan bagaimana pula kamu? Apa yang kamu suka di dunia ini? Berkata Sayyidina Abu Dhar, aku sukakan 3 perkara. Yang pertama, lapar. Yang kedua, sakit ataupun jatuh sakit. Dan yang ketiga, bertemu dengan Rabbku, yakni mati. Kemudian Rasulullah SAW bertanya, kenapa wahai Abu Dhar? Ya Abu Dharrin. Abu Dhar mengatakan, aku sukakan lapar kerana untuk membersihkan hatiku dan rohku. Yang kedua, aku sukakan sakit kerana untuk mengurangkan dosaku. Mana apabila Allah menguji kita dengan sakit, itu merupakan kafarah untuk membersihkan dosa-dosa kita. Sebab tu ini adalah sesuatu yang positif. Apabila kita menziarahi orang sakit, maka kita ucapkan tahurun, insya-Allah, kelak akan bersihlah segala dosa-dosa kamu. Yang ketiga, aku sukakan maut agar dapat bertemu dengan Rabbku. Sebagaimana akhir surah dalam surah Al-Anfal, surah Al-Kahfi, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Maka barang siapa yang mengharap-harapkan pertemuan Allah, maka amalkanlah, kerjakanlah amal salih, dan janganlah mempersekutukan Allah dalam segala amal yang dilakukan, yakni al-ikhlas. Itulah lengkapnya kelima-lima sifat mukmin sejati yang terdapat pada surah Al-Anfal ayat 2, 3 dan 4. Allah tutupi ketiga-tiga ayat ini ataupun keempat-empat ayat ini, ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Itulah orang-orang mukmin yang sejati, sebagaimana Allah sebut pada pertama, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum, yakni 5 sifat. Artinya apabila kelima syarat ini telah dilengkapi, maka bagi mereka darajat yang akan dinaikkan oleh Allah. Lahum darajatun 'inda rabbihim. Bagi mereka beberapa darajat di sisi Tuhan mereka.
Dan begitu juga maghfirah. Allah akan ampunkan dosa-dosa mereka. Itulah kemuliaan jiwa di dalam dunia dan di akhirat. Maka oleh sebab itu dia telah mengenal soal kerohanian dan lebih tinggi anugerah yang diterima manusia bandingan di dunia. Maka mudah-mudahan mari sama-sama kita berusaha bagaimana untuk melahirkan individu ataupun dikatakan ciri-ciri individu yang kita inginkan. Yakni yang pertama, individu yang dapat memahami Islam secara syumul dan menyokong dakwah Islam dan mengambil berat untuk menyebarkannya. Yang kedua, mengambil berat isu-isu kontemporari mengenai umat Islam. Kerana itu juga menunjukkan sifat orang yang beriman. Dan akhirnya Allah mengatakan wa maghfiratun wa rizqun karim, dan bagi mereka itu pengampunan terhadap dosa-dosa mereka. Kerana sebagai manusia ada juga yang kelemahan diri mereka, sebagaimana sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, walaupun mereka berjuang di jalan Allah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekian lama, yakni hampir 23 tahun, tetapi kadang-kala mereka juga melakukan silap, dosa, ataupun kesilapan-kesilapan, ataupun contohnya mereka berburuk sangka dengan janji-janji Allah kerana begitu lama dinantikan bila datangnya kemenangan. Dan bagi mereka rezeki yang mulia, yakni syurga yang mulia yang dijanjikan kepada mereka. Mudah-mudahan Allah memasukkan kita dalam golongan wa ulaika humul mu'minuna haqqan, dan semoga kita bertemu pada episod yang ke-19 nanti tentang sifat-sifat mukmin yang sejati dalam surah-surah yang lain. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakumul jami' muslimin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.